Aisha seorang je tak, tak kenal siapa. Dia bawa member dia. Dia makan tak habis kan. Ay, rugilah aku bagi dia. Tak habis kot. Tinggal kepala dia tak nak makan lah. Hilang lah. Ni ada lagi. Okay, kan? Dia tak boleh habis. Malam PUBG. Boleh masam. Untuk kau masam boleh sam. Kau punya masal. Nak bagi kau malam-malam jangan pakai pomade. Aku sanggup. Main PUBG malam-malam. Eh, saya lupa nak pick lah. Pick a hero. Eh, tak ada match lah. Apa yang sedap nak burst orang ni? Yelah. Waalaikumsalam Aidil. Dahsyat, thank you Aidil. Buat sikit. Bau seminit, dua minit bos. Buat nak buat tu tak sampai lagi lah. Tunggu jap. Hai geng. Eh, sejak bila Muhammad Syafiq ni jadi budak baik ni? Dulu selalu dia masuk terus toksik. Oh, aduh, come on lah. Jalan. Kasih toksik satu kali. Saya guna item ni lah. Untuk burek. Tengoklah tu. Item-item yang belacan sikit. Admin lambat masuk lagi ke? Ah, kejap lagi dia masuk. Nurul Idola ya. Ah, sabar kalau nak ngorak admin tunggu kejap lagi. Hai Constantino. Noob live. Oh, mantap Syafiq dah. Dah mula dah, talent dah mula dah. Thank you Nelson. Hampir aku langgar kereta gara-gara nak tengok Aish. Ah, macam tu dunia sementara. Nama gempak-gempak ah. Semalam saya tengok di Zaka Suci. Seringin nak jumpa abang tu. Eh, kurang lah ini Farid. Ush, ada gerak lah. Bahaya lah. Gerak tu, okay, dia main Aegis. Diorang dulu banyak Aegis orang ni. Jaga mid tu. Oh, satu krim tak dapat. Dia boleh pukul. Pembuat satu tak left ke? Tak sure lah. Sekejap kan, nanti saya baca komen. Saya fokus game jap. Takut first game saya tercidu. Ya, dapat ketam. Mungkin saya level 4. Kalau ketam tu lagi. Oh, ada. Masih hidup. Ketam masih hidup. Wah, ramai lah. Habis, tak lepas. Oh, best lah aku. Mati aku. Oh, tak. Hidup. Motor masih hidup. Eh? Ah. Sabut dulu, bos. Eh?
Kejar dia, kejar dia. Eh, tak kena. Apa ni tu? Belacan. John larinya cepat. Bayar lah. Botol ni macam pet dia. Bayar tu. Eh, jangan. Ni, marah. Kita boleh tolong atas sikit lagi. All the way, boys. All the way, boys. Rasa ping saya bergegur kejap lah. Saya terhilang fokus kejap. Let's go, let's go. Eh, hey! Boleh kena. Kejap lagi. Cantik lah Mino tu. Dia masuk tak ramai orang. Apa tu? Kena lepas saya tahu. Lagi Johnson. Hey. Sudah. Seramai bos. Kejar. Jangan kasih pulang bos. Oh, betul rainbow lah dia. Susu terkes. Boleh lagi ke nak selamatkan member-member yang tertengah terciduk ke? Aish. Tunggulah. Jom RO. Bagus salam. Nur Muhammad Daud. Fuad Acapu. Eh, betul lah. Kita kasi looting satu kali guys. Habislah. Tangkap ni. Terima kasih. Terima kasih. Thank you Marsha. Aish. Retreat. Macam itulah hari tu saya main God. Enemy ada vision. Terciduk saya. Let's go. Sorry boss. Hey. Legendary.
Aduh. Hayat tu datang kat saya ke? Tak. Habislah. Aduh, saya tak nak kena damage Asman dia. Eh, salah orang. Ingat kena club tadi. Apalah aku, salah aku boleh. Kereta mati dengan zone, geng, tadi. Macam mana? Kesian, ha? Berapa harga trigger? Saya tak jual trigger dekat orang. Saya jual kat Fredo je trigger tu. Helikit satu kali. Tengok ah depan ni. Bukan depan ni lah. Tengok. Next game macam mana. Akhirnya terciduk saya, guys. Flicker God rosak. Dia dah pakai dah tu. Dia takut kena langgar dengan Johnson. Dia pakai lah. Jom. Kita naik Marsha. Gimana kita, bos? Oh. Eh, tak sempat nak ski dah. Habis dah. Aduh, fight pula ayah nanti. Hey, nasib lah bos, terbakar ke PC saya. Ini kan keluar saya punya PC pula, saya punya ski 2 saya tu. Dia sudah marah, bos. Macam mana dapat team macam tu, nasib lah. Wow, mantap. Tak kena lah. Habis. Oi. Your team destroyed a turret. Macam pula. Fredo tu nombor PUBG, boleh pergi page yang Fredo share kat page dia tadi. Kesian sakit kat God. Saya main God hari tu pun kena macam ni juga dengan cushion. Dia tengah bugen-bugen kamehameha tu. Saya pun apa lagi. Saya friend dengan siapa ni?